guys, kita tengok macam mana live dekat Bangkok. Sekarang waktu sekarang pukul 5 pagi. Okey, jom kita tengok. 5 pagi kat Bangkok. 5 pagi kat Bangkok, geng. Jom kita tengok apa tadi jadi kat sini. 5 AM pukul 5 pagi. Ah, jual nasi ayam. Ui, ni macam telur. How much? 50 bucks. Ini macam dekat kampung, geng. Order chicken. Ya. Yeah. One. This is a sticky rice with the chicken. Oh, nice. Yes. Wow, what is this? What is this, my boss? How to eat this one? Wow. See ya, chicken. Kepala ayam, geng. Kepala ayam. Wow. What is this? Oh, wow. Cannot eat. Guys, kat sini kat Bangkok memang tak tidur. Tengok ada ikan ni, geng. Fish. Prawn. How much? Huh? 200. 200 baht. Udang 200 baht. So, ikan je. Oh. Live kat Bangkok, tengok. Ada sayur apa semua ni. Ikan. Empurah pun ada, geng. Oh ni. Ni 200, 200, 200. Wow, what is this? So nice. Chicken and hot dog. Everything in Bangkok, damn. Busy, geng, di Bangkok. Sini makanannya semua ada yang okay, okay. You guys okay? Yes, enjoy it, I. Yang ni tak halal, geng, tak boleh makan. Pork, this one pork, pork. Alam kat Bangkok, geng. What is this? Aku pun tak pasti apa ni, geng. Okay, jom. Okay, geng, tengok. Sekarang jam 5 pagi. This is the keadaan Bangkok waktu ni. Aduh, 5 pagi. Aku sharing dengan korang. Okay, kita nak pergi seberang jalan dulu. Tunggu traffic light. Saya kena kira naik. Jam 5 pagi, geng. 5 pagi. Jam jalan. Okay, kita jalan. Kita jalan dulu, geng. Jalan, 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 jalan. Jam 5 pagi kita observe apa terjadi kat sini. Macam-macam ada, geng. Oh. Lok, lok. Lok, lok. Sotong. What is it? Pork. Oh. Ramai. Semua babi ni, geng. Tak boleh makan. Okay. Kita on the way nak balik ke hotel.
Dah naik tuk-tuk. Oh, ni tengok tuk-tuk ni. Tuk-tuk. Wow. Tuk-tuk. Nice. Beautiful tuk-tuk in Bangkok. Geng, sekarang saya baru balik. So, ketapau. Kelaparan, geng. So, kita masih kat Bangkok sekarang. Stay tuned. Jam 5 pagi, geng. Nak pergi hotel, nak balik. Alright. Ada ayam goreng ni. How much? How much is one? Two. 25 each. 125. 125. 125. Ah, tak apa. Ni ada buntut. This one how much? 25. Ah? Ip. Okay. Aku pun tak tahu apa ip tu. Okay, kejap eh. Stay tuned guys, stay tuned. So 20. Oh, 2 only. Oh, 10. Okay, settle. Eat one can. Yeah, eat one can. Yeah, oh, chicken. So, kita dah order buntut ayam geng. Buntut ayam. Gross. Jangan tutup, jangan tutup. Okay, live pergi Bangkok. Bangkok, gila ni. 5 pagi, mesti busy. Saya tak faham. I'm very hungry. Let's go. Lima pagi, geng. Lima pagi. Oh, sekarang. Okay, video ni akan kita post pagi ni. Nak tengok kita share-share sama-sama macam mana live dekat Bangkok. Malam sampai pagi. Saya tak faham ni, geng. Wow, what is this? Banana pancake. Oh, banana. Banana pancake. Tengok, 5 pagi masih jual pancake. So dia, banana pancake. Okay geng, kita balik dulu. Kita tapau. So, jumpa the next video. Malam ni video tak ada edit-edit. There's no edit. Malam tu nak edit sebab banyak lagi video yang kena edit. Next time kita buat edit. Ini restoran nasi Arab. Orang Arab. Cantik geng. Oh, ini nasi Arab. Baba punya. So let's go. Thank you teman saya makan. Apau. Alright. Kita sekarang di Bangkok. Esok balik Kuching. Ya. Yeah. See you guys, see you guys. Jangan lupa subscribe, like, comment and share Arcadia Vlog edisi Bangkok. Banyak lagi video tapi aku belum edit guys. Belum bagi. Banyak lagi video yang akan datang. So get ready. Bye. Morning.